الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اشهد أن لا اله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du wala al musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin dan berkata imam al allama syekh Abu qasim al kushairi semoga Allah ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya tajuk yang ke-13 menentang nafsu. Allah Ta'ala berfirman, Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Adapun orang-orang yang takut terhadap kebesaran Tuhannya dan menahan dirinya dari hawa nafsu. Maka sesungguhnya syurga tempat kediamannya. يُترْكَتَكَانَ مِنْ جَابِرِ بْنِ عَبْدِ اللهِ الله تَعَالَى عنهما أو نَبِيُّ صَلَّى اللهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ رسالته أَخْوَفُ مَا أَخَافُ عَلَى أُمَّتِي اتِّبَاعُ الْهَوَى وَطُولُ الْأَمَلِ فَأَمَّا اتِّبَاعُ الْهَوَى فَيَصُدُّ عَنِ الْحَقِّ وَأَمَّا طُولُ الْأَمَلِ فَيَنْسَى الْآخِرَةَ ثُمَّ عَلِمَ فَيَنْسَى الْآخِرَةَ Apa di situ hadisnya? Saya peringatkan umatku terhadap sesuatu yang saya takuti. Yaitu mengikut hawa nafsu dan terlalu berangan-angan. Mengikut hawa nafsu akan menjauhkan diri dari kebenaran. Sedangkan terlalu berangan-angan akan melupakan akhirat. Kemudian katakanlah Sesungguhnya mencegah hawa nafsu adalah asas kepada ibadat. Seseorang daripada pada guru sufi pernah ditanya tentang Islam. Dia menjawab zibhun nafs bi mukhalafah. Menjemleh nafsu dengan pedang yang mampu mencegahnya. Oleh kerana itu para ulama menyebut orang yang memperlihatkan bekas pengaruh hawa nafsunya maka cahaya kelembutan akan hilang dari hatinya menurut Zunnun Al-Misri kunci ibadat adalah berfikir tanda-tanda cubaan ujian adalah mencegah nafsu dan hawa keinginan atau dorongan nafsu sedang mencegah keduanya harus mesti meninggalkan keinginan keduanya. Menurut Imam Ibn Attaq, nafsu akan didaki di atas buruknya budi pekerti. Dan seorang hamba diperintahkan agar terus-menerus berbudi, berbudi pekerti yang baik. Oleh kerana itu, nafsu akan berjalan di medan pertentangan kebaikan. Kerana kelobaannya, dan seorang hamba akan berusaha menolak keburukan tuntutannya dengan sungguh-sungguh. Bala siapa melepas tali kekangnya, maka dia sebagai temannya dalam membuat kerosakan. Menurut Junaid Al-Baghdadi, Nafsu ammara selalu memerintah perbuatan jahat. Mendorong pada perbuatan merosak. Yang dipancing oleh musuh-musuh. Mengikut keinginan nafsu dan perhiasan diri dengan sifat-sifat buruk. Abu Hafas mengatakan: "Malah siapa yang tidak mempedulikan nafsunya sepanjang masa, tidak mencegahnya dalam segala hal dan tidak menariknya dan segala hal yang dibenci, maka dia adalah orang yang tertipu. Mana siapa yang menganggap baik, maka dia akan rosak. Bagaimana mungkin orang yang mempunyai akal sihat boleh terhadap nafsunya?" Karim bin, Karim bin Karim bin Karim bin Karim Yusuf bin Yaqub bin Ibrahim Al-Khalil mengomentarinya dengan mengutip firman Allah Taala wa ma ubarriu nafsi inna an ammaratum bisu aku tiada melepaskan hawa nafsunya Kerana nafsu itu menyuruh perbuatan jahat dan buruk surah yusuf ayat 53 ini dalam muslimat dan penonton yang dirahmati Allah sekalian tajuk yang ke-13 menentang hawa nafsu atau disebut dalam bahasa Arab mukhalafatun nafs wa zikru'u biha menentang hawa nafsu dan menceritakan tentang keaiban mengikut hawa nafsu kalau sebelum ini kita telah bicarakan tentang sifat taubat mujahadah, khalwat dan uzlah takwa, warak, zuhud, mendiamkan diri, perkara yang sia-sia, takut pada Allah, mengharap rahmat Allah, bersedih, lapar, khosyok. Dan ini tajuk ke-13. Menentang segala kehendak nafs. Baik, kalau kita sebut perkataan nafs, nafsun, dan disebut bersamanya dengan perkataan hawa. Sebagaimana Allah berfirman, "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana nafs 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Adapun orang yang takut terhadap kebesaran Tuhannya dan menahan dirinya dari hawa nafsu, maka sesungguhnya syurga tempat diam. Baik, kita ada perkataan hawa, kita ada perkataan nafsu. Hawa nafsu dalam bahasa Melayu ini. Dari perkataan hawa artinya kehendak. Hawa merujuk daripada perkataan hawa yahwi artinya jatuh ke bawah. Sesuatu kehendak kita. Manakala bila kita sebut perkataan nafs yang ini diri. Diri kita ini ada keperluannya. Dan dalam keperluan diri ada kehendaknya. Ada sesuatu yang merupakan sesuatu yang bersifat keperluan diri kita makan, minum, tidur. Itu keperluan diri kita. Tapi ada yang disebut sebagai hawa. Kehendak yang berlebihan. Contoh. Dan diri kita, kita nak tidur. Itu diri kita. Perlukan tidur. Macam mana pun orang tu hebat, dia akan tidur. Atau para ambiak alaihi salatu wassalam akan tidur. Tapi keinginan untuk tidur lebih, maka disebut sebagai hawa. Dia nak tidur lebih. Banyak ni, banyak ni, banyak ni, banyak. Makan. Semua orang akan makan, termasuk para rasul. Allah jadikan nafs diri kita, fitrahnya, memerlukan makanan. Aneh kalau kita lihat seorang tak makan. Tapi bila kita sebut tentang hawa, kehendak yang melebihi daripada apa yang dia perlukan. Akhirnya dia pun nak makan berbagai bentuk makanan. Dia nak makan berbagai kualiti, kuantiti makanan. Dan demikian juga kalau kita sebut yang lain nafas, kita ingin bersahabat, berkawan. Itu fitrah. Tapi kehendak kita mula memilih sahabat itu, sahabat ini. Maka itu akan melihat sama ada betul atau tidak kehendak kita. Maka kita orang Melayu sebut secara makna mudah. Awal nafsu. Kau terjemahan secara harfiah, literally, kehendak diri. Kehendak diri kita. Baik, diri kita ini, Supaya kita kenal diri. Siapa diri kita? Nafas ini. Ini jasad ini. Jadi kita sentiasa akan ada tiga penyeru utama. Akan terus datang seruan-seruan tadi sehingga kita berjaya ikut dia. Wa imah seruan tadi, seruan syaitan. Da'in ila tisaf bi akhlaki syaitan. Iaitu seruan supaya diri kita ikut telapak jejak langkah syaitan. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوُمْ mubin. <بِن> Jangan ikut perangai syaitan. Jejak-jejak langkah syaitan. Kan dia musuh kamu yang nyata. Baik, nafsu kita kehendak diri kita. Akan dituntut, diajak untuk selari dengan cara syaitan. Dengki. Asal dengki. Ini syaitan. Maka dia suruhnya kita dengki. Akhirnya kita mungkin dengki pada adik-beradik kita. Adik-beradik kita ni senang sikit, kita pun dengki. Adik-beradik kita anak-anak dia bagus sikit, kita pun dengki. Bagaimana berlaku kepada anak-anak Nabi Allah Ya'akum AS? Menyeru ke arah itu. Dengki yang menyeru pada perang syaitan seperti suka melakukan kezaliman. Fitnah. Lalu kita buat benda itu. Itu adalah penyeru yang akan seru diri kita supaya buat dengan akhlak syaitan. Kita cemburu. Maka itu akhlak syaitan. Secara melampau. Sebagaimana Rasulullah berpesan pada Aisyah. Waktu beliau cemburu, Nabi kata telah datang syaitan. Qajaaki syaitan. Syaitan telah datang. Tapi bersifat dengan sifat tersebut. Akhir dengan cemburu, hancur rumah tangga. Akhir dengan cemburunya tadi, dia bercakap benda yang tak ada asal. Bergaduh semacam. Syaitan menyuruh kepada fasad buat kerosakan. Keinginan kita merosakkan sesuatu. Lalu kita rosak semua benda. Yang bersifat harta benda. Atau apa sahaja. Atau barang-barang baga pun kita rosakkan. Pokok tu elok-elok kita patahkan. Keinginan merosakkan itu tinggi. Ini akhlak syaitan. Pembunuhan akhlak syaitan. Sebenarnya dia sebut bahawa Sebelum Nabi Adam diturunkan di dunia ini. Yang duduk atas dunia ini ialah jin-jin dan syaitan. Apa kejahatan pertama mereka buat? Mereka berbunuhan sesama mereka. Maka antara akhlak syaitan telah menyeru diri ini supaya bunuh Bunuh. Berbanding menghidupkan. Waktu itu kita ada kelas sikit, kita nak bunuh orang bagaimana kisah Qabir dan Habib. Qabir dan Habib. Lihat jenayah pertama dia buat ialah membunuh. Membunuh. Ini akhlak syaitan. Lepas tu kita lihat kecendungan kita. Yang saya kata bila berbalas, cendung nak membunuh tu ada. Tinggi. Nak pukul. Nak sekian. Ini penyeru pada diri kita. Sehingga diri kita mula sedikit demi sedikit buat akhlak dengan akhlak syaitan. Sifat pemarah. Akhlak syaitan tu Bagaimana Rasulullah sebut tentang marah? Suruh Rasulullah suruh berwudu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh kita solat kerana ini antara cara menghalau syaitan. Dan ada penyeru lain yang kedua, tadi penyeru pertama syaitan dan akhlaknya. Penyeru kedua ialah haiwan. Binatang. Dipanggil nafsu ke binatangan. Tadi nafsu syaitan. Syaitan nak suruh kita, diri kita ni berperangai macam dia. Dan kita juga ada nafsu kebinatangan. Apa itu nafsu kebinatangan? Tidur, sebagai contoh. Syaitan dia tak tidur. Syaitan tak tidur. Mana ada syaitan tidur? Orang tanya perhasan universiti, syaitan tidur tak? Kalau dia tidur, kita boleh tidur dengan dia. Kita boleh nyaman dalam hidup kita. Dia tak ganggu kita. Oh syaitan ni pukul 9, pukul 10 dia tidur. Kita pun masa tu. Ibadat memang banyak lah. Setan tak ada. Syaitan tak pernah tidur. Habis yang tidur ni nafsu apa? Ini nafsu binatang. Itu binatang. Binatang tidur. Dah makan dia tidur. Jadi ulah sahur. Makan tidur. 40 hari tidur. Lagi tak habis proses penghadaman dia. 20 hari tidur. Boya. Dah kenyang tidur. Harimau, singa. Apa pun yang binatang. Itu nafsu kebinatangan. Tidur. Makan. Nafsu kebinatangan. Tentang syaitan, dia tak makan. Eh, kan syaitan makan. Tujuan dia makan ni untuk rosakkan. Dia bukan makan sebab dia lapar. Dia makan tadi bersama manusia untuk merosakkan keberkatan makanan. Dia tak berhajat pada makanan. Tidak dia sibuk. Tentang sibuk cari makan. Syaitan kerja. Nak beli makanan. Dia tak ada urusan ni. Makan ini nafsu ke binatangan. Tengok binatang kerjanya apa? Makan. Kita boleh lembu. Apa kerja lembu? Makan. Telok? Makan, makan, makan. Sampai gemuk. Kita boleh gajah? Makan dia. Sampai dah tutup zoo, menggerak. Kejam muka ke gajah. Maka ini sifat binatang. Yang ia menyuruh pada diri kita mencontoh binatang. Kalau ada yang ikut binatang, makan. Sehingga merosakkan dirinya. Yang ketiga, penyuruh diri kita kepada akhlak malaikat. Da'in Ya ila nana illa tisaf bi'ausafil malaikah. Penyuruh yang akan sentiasa menyuruh kita macam malaikat. Tolong orang. Buat baik dengan orang. Nasihat orang bersangka baik dengan orang. Ringankan bebang dia. Ini semua akhlak malaikat. Mendoakan dia. Yang baik-baik. Sentiasa memberi ingat kepada dia. Jadi diri kita ini terdedah pada tiga benda ni. Ke arah malaikat, maka itu terpuji. Maka diri kita menjadi diri yang terpuji. Ke arah kebinatangan, Maka bimbang dia menjadi lebih teruk pada binatang. Kerana binatang dia duduk makan-makan, dia ada guna dia. Boleh semelih. Daging boleh jual. Kita makan dan makan-makan sampai lupa ibadat. Makan-makan-makan sampai jejas kualiti ibadat. Tidur-tidur-tidur sampai terlepas kewajiban kewajiban ibadat. Maka kita pun nak kontrol yang ni. Dan setan pula. Yang menyeru dia kita kepadanya. Maka ini menjadikan kita binasa dalam neraka. Ruhina Allah Ta'ala sebut bahawa syaitan itu menyeru kita kepada untuk menjadi ashabah sa'ir, Penghuni-penghuni neraka yang menjulang apinya. Maka ini antara tiga dipanggil dawai. Dawai penyeru yang mempengaruhi diri kita. Apa yang kita sebut tentang mukhalafatun nafs. Menyalahi hawa nafsu. Bila Allah menyebut orang yang takut kepada Allah, dia tahan kehendaknya. Ini orang kalau ditakut pada Allah, dia akan sentiasa menahan kehendaknya biar bertepatan dengan syarat. So, saya nak makan. Saya tahan kehendak makan saya sehingga jelas makanan ini halal. Saya nak tidur. Saya tahan kehendak tidur saya sehingga jelas apa yang saya lakukan tidak bertentangan syarat. Saya nak pangkat. Saya nak pangkat. Saya menang diri saya, saya sehingga saya mendapat pangkat yang menurut patuh syarak. Saya nak duit. Nak duit, nak banyak duit. Saya menang diri saya sehingga saya tahu jalan yang halal mendapat duit. Saya bernapsu. Maka saya menang diri saya sehingga saya menjumpai jalan nafsu yang halal. Perkahwinan. Saya nak cakap bohong. Demi untuk maslahat diri saya. Maka saya menahan diri saya sehingga saya bertemu dengan percakapan benar yang akan memberi kebaikan pada saya. Maka setiap kali kita punya kehendak, kita tahan. Kita tak lepaskan. Sehingga kita tahu apa yang Allah suruh kita. Dan itu para ulama menyebut, bila berhadapan dengan nafsu, kaedah kita. Berhadapan dengan nafsu. Bila nafsu tadi khususnya bertentangan dengan perintah Allah, kita akan berkata, Ma'adzallah ini akhafullah. Ya Allah, perlindunganmu aku takut padamu, Ya Allah. Tiba-tiba diri kita nak buat sesuatu yang menyalahi hukum. Contoh. Nak buat pinjaman riba. riba. Kita sebut ma'azallah, Allah, Ya Allah, lindungilah aku. Aku takut padamu, Ya Allah. Kalau so, kita nak rasuah, rasuah. Tak rasuah, tak buat projek ni. Sebut pada diri kita, ma'azallah, Allah, Ya Allah, perlindunganmu. Aku mahu perlindunganmu. Aku takut padamu, Ya Allah. Ini kalau buat, B kita salah. Setiap kali kita nak buat kehendak awal nafsu kita, dan kita tahu dia bertentangan, kita akan berkata pada diri kita, ma'azallah, pelindunganmu ya Allah. Ini akhafullah, aku takut Allah. Ia membantu kita. Dan yang kedua kata ulama, setiap kali kita punya kehendak, maka rakib nafsak. Ya Allah sedang memerhatikan kamu. Allah sedang perhatikan wa ba basara anil haram maka tundukkan pandanganmu daripada perkara tersebut setiap kali kita nak buat sesuatu kena ingat Tuhan tengok kita kita nak buat apa Allah sedang tengok kita Allah berfirman inna rabbaka labil mirsad Allah memerhatikan kamu Allah tengok kamu setiap kali kita nak buat benda-benda yang melanggar syarak maka lihat Allah sedang tengok kamu dan kita, tuan-tuan sekalian, yang ketiga. Kita sentiasa menjauhi perkara-perkara yang boleh menyebabkan hawa nafsu kita berkelocak atau bergejolak. Nafsu-nafsu, kita ada keinginan. Tapi kalau duduk kat situ, keinginan jahat kita bertambah membuat buak jauhi benda tu. Kita kawan dengan orang ni, orang tu. Dan sebab kawan dia nafsu kita ke arah benda haram itu lebih tinggi. Maka jauhi dia. Kita tuan-tuan kadang-kadang duduk tempat tu tempat ni. Dia kan duduk tempat tu nafsu kejahatan kita melampau. Sebab tu kalau kita nak melancong nak ke mana-mana biar ada tujuan. Tapi tempat itu tak boleh tak boleh mengubah agama kita. Jangan pakai kayuh je pergi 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 pergi. Tapi biar ada tujuan yang jelas. Bimbang bila kita membiarkan hawa nafsu nafsu apa yang dia nak Maka agama kita mula berubah. Agama pun berubah. Sama mana orang berubah agamanya bila berubah tempat. Sama mana orang berubah akhlaknya bila berubah tempat. Sama mana orang yang berubah imannya bila berubah tempat. Jadi kalau tahu tempat-tempat tadi mempengaruhi hawa nafsu kita untuk melawan ataupun menentang kebaikan, maka jauhi. Dan yang keempat, kita sentiasa doa. Biar Allah lindungi nafsu kita. Biar nafsu ini nafsu terpimpin. Kehendak terpimpin. Kehendak terpimpin. Nah, ya Allah, ialah setiap kehendakku dengan keredaanmu, dengan izinmu, dengan keberkatan daripada mu. Apa pun kita nak, saya nak anak. Biar anak tadi yang keberkatan daripada Allah. Cara betul lah. Cara yang betul ni kan ada bomo-bomo pula anak-anak. Cara betul. Kita ikhtiar cara betul. Dapat zuriat kita dengan doa, dengan tawakal, dengan sekian-sekian. Jangan -sekian. buat benda khurafat. Nafsu tadi telah merosakkan kita. Nafsu nak anak tadi. Eh, ramai orang bila nak anak, maka nafsunya merosakkan. Yang pergi jumpa tempat khurafat. kan sampai peringkat mereka buat perkara yang syirik. Hanya nak dapat sekian-sekian. Maka sentiasa kita berdoa kepada Allah. Moga Allah Ta'ala bimbing nafsu kita. Dan ini antara cara kita dalam menangani hawa nafsu. Kita dah sebut, diri kita ni punya kehendak. Manusia satu satu makhluk, kehendaknya tidak pernah habis. Dan kehendaknya berlainan. Berwarna-warni. Kata binatang, purata binatang kelabu warna. Kita baca haiwan, alam haiwan, Antara sifat binatang mereka ni ialah kelabu warna. Mereka tak dapat. Kita tengok lembu kalau kita kan kata lembu ni dia tengok merah dia marah. Kata lembu pun kelabu warna. Dia tak tahu merah ke biru tak tahu. Tidak dia dah apply ke tuan ni supaya dicat warna warna macam ni. Binatang-binatang mereka mempunyai mereka tidak mempunyai kemampuan untuk membezakan warna secara umum. Itu hanya pada manusia. Sebab manusia ada nafsu dan nafsu manusia <coughs> bersama dengan akalnya. Lepas tu dia akan buat kelainan. <coughs> kita tuan-tuan, bila makanan, kita tak akan sejenis makanan. Sebab kita ada akal. Nasi lemak daripada laut bilis, Tukar jadi laut ikan paus. Kita letak ayam, tak peda, tak pau. Akhirnya nasi lemak tu dah jadi nasi belau. Sebab kita ada akal. Kita kerik. Air. Daripada air biasa dah tukar jadi air tahu macam-macam lah air. Lapan tingkat punya air. Air gitu. Burger. Kita makan burger tu. Zaman dulu tuan-tuan makan burger berapa tingkat? Burger. Sekarang burger tak, mu tak muat mulut kita. Mulut dan sop pun dah tentu muat. Tinggi sangat. Tinggi burger. Bukan kata mulut kita, mulut dinosaur pun tak muat. Tapi itulah manusia. Dia makan. pandai pandailah dia ikut mana pun nafsu manusia berserta dengan akal. Malaikat akal tanpa nafsu. Binatang nafsu tanpa akal. Itu akal nafsu sekali. Dari sudut positifnya, dengan akal tadi kita dapat bezakan apa yang baik dan buruk. Bila akal tu digunakan dengan betul. Tapi dari sudut negatifnya bila akal ni, guna tak betul, dia akan memperbagikan lagi kerosakan tadi saya sebut makanan tadi dah. Contoh kalau tengok lembu dia makan sama. Dia tak ada rumput campur cheese, tak ada, tak pernah bunyi, pun. makan rumput-rumput dia makan. Yang campur cheese ke rumput lembu tu orang, bukan rumput, bukan lembu. Orang. Kita tuan-tuan. Tengok cara kita makan. Kita akan tambah semua sebab kita ada akan. Kita perbagaikan. Perbagaikan. Daripada saya kata yang nasi biasa tu jadi luar biasa. Nasi biasa warna putih je. Boleh ke kita macam-macam warna. Warna kala. Nasi ni warna ni, ni warna ni. Berkala-kala. Colorful nasi kita. Lauk kita. Binatang lauk dia sama je. Harimau. Mana penuh dia makan asam pedas tak ada. Daging mentah tu dia makan. Dia makan daging mentah. Kita. Yang mentah tadi macam-macam jenis. Daripada bakar, goreng, rebus. Masak tak kuali, masak tak batu. Ini batu dipanaskan. Letak ayam buat tu. Masak atas batu. Tak main api. Yang masak atas harang. Yang masak dengan kuali. Yang puyuk. Yang masak guna matahari. Bulan pun masak. Ha, tak kira dia makan. Ada satu makanan. Cerita orang Jepun Nak makan ikan tu sebulan pun masak. Sebulan. Tuan-tuan nak makan ada sejenis ikan. Dia kena order sebulan. Sebulan baru siap. Proses dia lama. Dia punya masak lama. Itu kalau harimau boleh kebulur nanti. Tapi orang sabar tunggu ikan ni. Harga mahal lah. Dia masak, ke okay, hari ni buat macam ni. esok. dia ada dia ada proses dia. Sehingga sebulan, dua minggu atau sebulan, apa boleh makan. Itu manusia. Tak cara nak makan. Jadi bila kita sebut tentang keinginan hawa nafsu inilah, kita bimbang. Kita lihat makin lama, bagaimana hawa nafsu itu digarakkan dengan cara yang lebih kalau orang sebut terkini tapi kita sebut lebih membahayakan cara kita main contoh orang dulu main kan mudah-mudah je main game je main congkak orang dulu kan tengok orang sekarang main apa main terjun bangunan ikat kaki terjun gunung orang dulu tuan-tuan dulu main apa tarik upih je ya? tarik upih main teng-teng. Mainan kita dulu zaman-zaman dulu. Dah masuk tua dah tak ada benda nak main. Sekarang tua pun boleh main lagi. Tua. Tua. Main. Main apa? Roller coaster. Tua-tua lah. Sikit lagi nak mati. Hmm, tua main. Roller coaster lah main. Saya nak cerita nafsu. Saya tak kata benda haram tu tak haram. Saya cerita kehendak nafsu. Yang makin lama lihat bagaimana nafsu itu digarapkan. Nafsu itu disuburkan. Zaman dulu kita kata main tu terhenti pada satu umur. Dah tak main. Kita dah besar main apa. Sekarang tak. Besar main lagi. Main apa? Kereta kontrol main lagi. Yang main kereta kontrol bukan budak-budak. Bapak budak. Sekarang. Ha? Kereta kontrol harga RM4,000, RM5,000. Mana budak mampu? Budak RM5 boleh lah. Kita orang tua ni. Dah duit banyak ni. Sampai ada lita mainan. Untuk orang tua. Main apa kereta kontrol? Bukan kita cerita dosa, salah. Kita cerita bagaimana nafsu. Kan ia bawa ke arah tu. Ke arah lalai. Lepas tu umur-umur tua. Gila masjid surah tak? Ada seorang hamba Allah. Dia penceng, dia mula buat hobi baru main kapal terbang kontrol. Akhirnya kapal terbang terhempah atas kepala dia mati. Dia penceng. Dia duit penceng dia nak buat apa? Main lah. Main. Beli jadi saya pergi tapak orang main kereta kapal terbang kontrol ni saja nak tengok. Ada berapa harga satu kapal terbang kontrol? RM5,000, RM10,000. Okay. Nah, itu sonok tengok. Terbang sonok. Akhirnya kapal terbang tu jatuh betul-betul tepat atas kepala dia. Ruah, ruah. Kita tak kata suruh timah tak ada. Kita sebut keadaan itu tidak menyenangkan bagi kita pada usia Allah beri kesempatan untuk mati dengan cara baik. Lebih baik. Yang mudah-mudahan dengan walaupun macam macam tu mudah Allah bagi kebaikan, keampunan dan sebagainya. Cuma kita secara ikhtiar kita. Dengan umur pencing kalau kita tanya semua orang, umur pencing awak nak mati kat mana? Pasti kita memilih mati tempat paling baik. Tempat paling baik kita nak. Biarlah kita tengah baca Quran mati, tengah menuntut ilmu mati. Biarlah tengah kita buat benda-benda yang mendekatkan diri pada Allah mati. Itu jauh lebih kita suka kalau tanya diri kita. Jadi kita kena berusaha ke arah tu. Eh, nafsu ini dia akan semakin lama dia akan semakin dipuja. Dan ini disebut oleh Nabi SAW. Sampai peringkat nafsu ini disembah. Disembah maksudnya apa yang nafsu nak dituruti walaupun sampai membebani diri. Hutang, piutang pun tak apa. Asalkan nafsu dipenuhi. Tak nafsu kita nak buat rumah. Padahal kita ni taklah nak sangat duduk rumah tu. Tapi nak nak buat rumah lawa, tiga tingkat, empat tingkat. Akhirnya kita habis segala duit kita, kita pinjam. Seluruh usia kita disibukkan bayar pinjaman. Pada rumah yang manfaatnya sedikit saja. Kita kita tengok nafsu kita bergambar. Gambar tu. Hari ni kan nafsu bergambar luar biasa. Di tengah semayang pun dia ambil gambar. Buat video dia semayang sedang solat duha. Wow. Nafsu dia. Kadang-kadang yang paling teruk, dia bohong. Oh. Tak tahu bohong. Dia ambil gambar. Masa ambil gambar, dia angkat tangan doa. Sebab tu dah. Dia doa tu untuk ambil gambar. Bukan untuk Allah. Tapi captionnya sedang berdoa. Tengok. Dia punya klien tu. Ambil, ambil gambar sini. Kat mana? Arafah. Lepas tu dah jatuh tangan. Sebab angkat tangan untuk gambar. Tapi itu okey lah. Gaya sikit. Itu boleh caption. Sedang berdoa di Arafah. Dia tak berdoa pun. Lepas itu dia caption. Mengambil gambar. Mengangkat tangan berdoa. Macam tu. Caption dia. Tadi dia kata sedang berdoa. Kata ini nafsu. Tak haram buat tu. Kita bukan cerita haram dulu. Kita cerita bagaimana nafsu ini. Dia mula menarik kita sedikit demi sedikit. <tuh> Bila hari ni kita merakamkan ibadat kita bukan dengan maslahat dan tujuan. Jadi kita tak kata merakam ibadat itu salah secara mutlak, tidak. Sebab kita ni ceramah merakam juga ni. Ceramah ni ibadat ni, kuliah. Kita rakam saya buat ada di hadapan live ni ataupun rakam atau sebagainya. Maka ini juga kita sedang merakam ataupun sedang siarkan ibadat kita untuk ilmu ibadat. Jadi kita bukan menolak dalam menyiarkan ibadat-ibadat secara siaran langsung atau rakaman. Bila mana dia ada masalah hati, tujuan. Kita bercakap bila mana dia cuma mendatangkan riak dan sombong. Kita tak salahkan secara mutlak. Kalau Ustaz salah kami ambil gambar sambil angkat tangan, saya tak kata salah. Salah ke kalau ambil gambar tengah kita uh, menuju ke masjid. Sedang sekian menuju ke apa? Tidak salah. Kita tak boleh kata salah pada benda yang tidak ada dalil secara mutlak. Tapi kita bercakap tentang bagaimana nak cuba menjebak kita. Sehingga kita mula tidak bercakap benar tentang apa yang kita lakukan. Sehingga niat kita mula berubah dengan apa yang kita lakukan. Kita bimbang yang tu. Bimbang-bimbang dengan ibadat tadi kita tunjuk, kita bimbang berubah niat kita. Tapi kita taklah kata orang ambil gambar buat ibadat ini tak ikhlas. Kita tak boleh cakap macam tu. Allah lebih mengetahui isi hati dia. Itu urusan dengan Allah. Kita bercakap tentang diri kita. Waktu kita rakamkan setiap perbuatan kita, kita baca Quran sekian-sekian-sekian. Kita sedang berzikir, maka pastikan niat dan tujuan kita tidak menyalahi syariat saya berzikir lunak silakan tujuan saya ialah untuk berkongsi kelunakan suara ini biar orang lain turut tenang dengan zikir saya saya baca Quran dengan lunak supaya orang melihat keindahan kalam Allah maka tidak salah dengan niat saya yang baik kita bercerita tentang bila nafsu mula menyeret kita pada cara yang tak betul. Tidak boleh salahkan orang yang pergi Mekah ambil gambar. Oh sedang hukum sekian sekian sekian. Kita tak boleh kata salah. Saya katakan tidak ada dalil yang menyalahkan mereka. Tapi kita bermain permainan ini. Membuka ruang nafsu mengajak kita kepada perangai-perangai akhlak yang tidak baik. Saya kata tak salah tuan-tuan Kak Arafah ke Mina ambil gambar. Ini jemua kita. Ada yang ambil gambar depan Kak Abah. Tidak salah. Tidak ada fatwa yang kata haram. Cuma kita kena perhatikan kehendak nafsu tadi. Jangan melampaui kepada sempadan hukum hakam. Contoh, tuan-tuan sedang tawar, tuan-tuan ambil gambar. Merakangkan tawar. Apakah membatalkan tawar, merakankan tawar? Kita tak kata batal. Dan tidak ada ulama apa yang kita mengatakan batal. Tapi semua mengatakan ini bukan satu perbuatan yang sesuai. Sebab kita sedang tawar ini seperti solat. Kan ada kita tengok tawar, buat live, saing, buat live. Pertama saya katakan kita tak kata perbuatan itu haram. Bangkali dia ada niat-niat yang baik. Dia nak tunjuk mak dia. Saya pernah tengok seorang tawa ambil live untuk tunjuk mak dia sambil menangis mak dia seronok tengok. Mak nak pergi Mekah tak mampu, anak dulu pergi. So mak ni pesan, "Wang ni kalau kau Mekah tawa, biar ambil gambar mak nak tengok." Setiap proses ibadat, mak dia ni feel ataupun menghayati Mak dia menangis setiap kali han, dia buat rakaman tawaf. Mak saya sedang tawaf ni. Eh. Menangis mak dia. Dia pun menangis. Mak saya sedang sa'i. Eh kita tahu tujuan dia baik, niat yang baik. Sebab saya kata kita tak boleh just secara otak mak tamat. Oh yang ni dosa. Mungkin dia ada satu niat yang kita tak tahu. Dan memang kita tak tahu pun niat orang. Mungkin dia ada satu tujuan. Kita pun tak tahu. Cuma kita berhati-hati dengan kita. Saya katakan saya tak nak cakap tentang orang. Saya nak cakap tentang saya. Kita. Kalau tuan-tuan tahu, tuan-tuan ambil gambar. Tujuan ni. Tu, tuan-tuan kena fikir tujuan. Supaya nafsu tadi ditunduk pada kehendak syarat. Tuan-tuan ketika saya ini tuan-tuan ambil video. Apa tujuan? Kalau saya kata tujuan saya, saya nak tunjuk kepada sahabat-sahabat yang tak pergi haji. Begini cara manasik dia buat. Saya nak, nak tawah, mulakan kat sini. Saya mau buat. Hari ini ramai orang belajar melalui YouTube, melalui media-media seumpama ni. Nak belajar buat aja kita buka YouTube. Oh, begini cara tawaf tunjuk. Okay, ini tawaf cara naik motor tawaf. Tunjuk cara begini. Ambil motor kat Syubaikah, ambil motor dekat Bab Ismail, dekat 2, dekat 3 dia tunjuk okey okey. Okay. ini start cara motor ni begini cara dia. Okey, pasti pastikan bau ni jangan sampai lari daripada arah Kaabah, lihat pusingan dia. Maka dia pun buat tutorialnya. Mas tujuan dia taklim. Maka ini tidak salah. Cuma kita katakan setiap hawa nafsu ni perlu dipimpin. Kalau tuan-tuan tak pimpin, tuan terlepas dia macam binatang liar. Bagaimana binatang itu diikat? Maka dia sentiasa dikawal. Nafsu lebih teruk pada binatang liar. Tuan tak ikat dia. Biar dia buat di tangan kita. Kita kontrol dia. Sama masa kita kandangkan dia, kita kandangkan dia. Masukkan kandang. Kalau dia perlu berjalan, kita ya dia berjalan. Tapi talinya kita pegang. Kita memang dilepaskan dia akan membahayakan orang lain. Mungkin dia tak bahayakan kita, bahayakan orang lain. So, adik kita duduk. Jamu, jamu sangat nafsu orang pun dengki tengok kita. Kesian dia. Ni kita tunjuk kita makan macam-macam sedap. Orang tengok oh, dia makan sedap kita. Dengki. Kena pula anak beranak kita pula. Bila si abang memang sikit. Adik kurang sikit. Si abang asyik menunjuk je. Gini-gini. Adik kecil hati. Misalnya. Atau adik pula mewah. Tunjuk makan sedap-sedap. Si abang makan kuaci. Si abang mungkin makan kering. Mungkin itu menyebabkan cik hati maka jangan tunjuk. Jangan tunjuk. Kadang-kadang tuan-tuan dalam dalam hubungan masyarakat. Kita mungkin Allah beri lebih sikit dari seolah rezeki dan sebagainya. Maka jangan ditunjuk sangat sehingga menimbulkan dengki orang. Dan dengki itu dia tak rosakkan kita, rosakkan dia. Setiap orang tak boleh dengking dengan nikmat orang lain. Tetapi kita ni juga kena waspada. Kita tak nak orang lain rosak sebab kita. Dan kita tak rosak. Kita bersyukur dengan Allah sebab dapat nikmat. Maka kita seronok. Kita pun sebut nikmat ini. Alhamdulillah malam dapat bawa anak-anak ke Langkawi jalan. Syukurlah kita nikmat. Boleh anak jalan. Tapi ada orang yang tidak dapat nikmat. Oh, dia no. ni asyik Langkawi. Tak ada. Ajak kita pergi. Adik-beradik -adik cerita adik-beradik. -adik. Maka baik kita tak payah beritahu. Ya, pergi sini dia, pergi sana dia. Kita tidak mahu ada orang yang mungkin rosak dia, dengki dia. Kita tidak mahu. Sebab itu kita cuba sembunyikan. Macam saya kata, ada keadaan, benda itu tak bahaya kita, bahaya orang lain. Macam tuan-tuan pegang binatang. Ya. Bagaimana tuan-tuan pegang, dia tak akan bahayakan sesiapa. Tuan-tuan lepas, dia mungkin gigi orang lain. Begitu cara kita menjaga nafsu. Baik dalam satu hadis. Nabi kata akhwafu ma akhafu ala ummati ittiba'ul hawa wa tulul amal. Perkara yang pernah aku takut berlaku pada umatku ialah mengikut hawa nafsu. Dan panjang angan-angan. Yang ini rasa tak mati. Fa'amad tiba'ul hawa. Ada mengikut hawa nafsu itu. Faya al haq. Dengan cara menolak kebenaran. Apa tanda orang tu ikut awal nafsu? Dia tolak kebenaran, dia tolak nasihat. Yang baik. Wa amatul amal. Ada pun panjang angan-angan. Yang ni rasa panjang umur. Fayan sal akhirah. Maka dia akan lupa akhirat. Baik, hadis ini. Kebanyakan pada muhakkiki menyatakan. Ini bukan nisbahnya pada Nabi SAW. Tapi pada Sena Ali ya di Allah Taala. Ia bersifat hadis maukuf. Apa itu maukuf? Kita ada hadis marfu' Tidak ada hadis maukuf. Marfu' hadis ini daripada Nabi SAW. Secara direct. Maukuf, ialah ia kata-kata yang terhenti daripada sahabat Rasulullah. Ini mungkin kata-kata Ali, Umar, Uthman, Awaka, Ridwanullah Alim Ajma'in. Maka semua kata-kata mereka, kalau mereka tak sandar pada Rasulullah, disebut maukuf secara umum. Maka kata-kata ini daripada nisbah pada Sena Ali. Dungan dalam tahqiq yang disebut oleh para ulama. Itu kata-kata Senali Raja Ta'ala. Baik. Kalau kita sebut ini kata-kata Senali yang menyatakan perkara yang paling aku takut berlaku pada umatku. Mengikut hawa nafsu. Kita tengok Nabi SAW baginda. Punyai kebimbangan yang banyak terhadap umat dia. Kalau kita dapat kumpul hadis-hadis, bagaimana Rasulullah menyuarakan kebimbangan sesuatu yang akan berlaku kepada umatnya. Termasuk takut umatnya akan mengikut hawa nafsu. Sebenarnya ada hadis-hadis yang lain yang menyebut tentang hal itu. Baginda Wasallam sentiasa memberi amaran perkara-perkara yang besar. Antara kalau kita lihat apa yang Rasul bimbang. Dia panggil akhwaf. Yang aku bimbang berlaku pada kamu. Pertama Nabi Bima berlaku turunnya dajjal. Keluarnya dajjal Nabi Bima Sehingga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ghayra dajjal akhwafani alaikum." Selain dajjal tu aku tak takut sangat. Tapi paling aku takut dajjal. Bila mana dia keluar, kalau aku bersama kamu, aku lawan dia. Tapi kalau aku tidak ada bersama kamu, maka setiap orang dia kena pertahankan dirinya sendiri. Dan Allah Ta'ala akan memelihara kamu semua. Rasulullah menyatakan, yang paling aku bimbang sekali, Dajjal. Dajjal ni kalau dia keluar masa aku ada, aku tak bimbang. Aku lawan. Tapi aku bimbang dia keluar waktu aku tak ada. Maka setiap orang kena pertahankan dirinya sendiri. Moga Allah menjaga umat aku. Ataupun dalam lapar hadisnya, kata Nabi SAW, Wallahu khalifati ala kulli muslim. Allah penjaga setiap orang Islam hadis Muslim. Yang kedua Nabi bimbang pada umatnya ialah syirik kecil atau riak. Singh Rasulullah menyatakan inna akhwafama akhafu alaikum ashilkul asghar Yang paling yang aku bimbang berlaku pada umatku ialah orang-orang yang riak. Bimbang. Tetapi so, ini zamannya, zaman riak. Zaman kita ada semua benda untuk kita tunjukkan kepada orang. Ada kereta tunjuk, ada rumah tunjuk, ada bini tunjuk, ada suami tunjuk, ada anak tunjuk. Ada apa lagi? Tunjuk semua. Zaman ini zaman kita terdedah dengan tu. Riak, terdedah. Kita tak kata yang tunjuk tu riak, terdedah. Saya, tuan-tuan terdedah. Semua tunjuk. Oh, zaman dulu semua tertutup. Cuma orang dekat dengan kita. Itu pun dah riak. Ini zaman-zaman terbuka. Orang memuji setiap kebaikan kita. Orang mengeji siap kejahatan kita. Maka kita bimbang dengan zaman terbuka ini maka jiwa kita rosak dengan sifat ini. Dan Rasulullah ada kebimbangan itu. Dan hadis yang lain di antara Rasulullah bimbang ini cerita benda-benda Nabi bimbang selain pada hawa nafsu. Nabi bimbang orang yang pandai bercakap tapi munafik. Sabda Nabi SAW Inna akhwa ma akhafu alaikum ba'di kullu munafiqin alimul lisan. Yang aku paling takut akhir zaman ialah orang munafik yang pandai bercakap. So, Tentu time buat tak buat. Cerita kelebihan itu, kelebihan ini dalam agama tapi dia tak buat. Cerita tentang kait dengan hukum hakam tapi dia sendiri tak pernah peduli hukum hakam. Cerita tentang ini akhlak Islam. Dia sini tidak berakhlak akhlak dengan akhlak Islam. Bila kita berada pada zaman, orang munafik pandai bercakap. Maka dia boleh spring semua benda. seolah dia lebih islami daripada orang lain. Walau perbuatannya tak. Perbuatannya menyanyi, joget dia semua. Tapi bila bercakap, saya paling Islam. Perbuatannya menipu itu dan ini. Bila bercakap, oh saya yang paling benar. Esok perbuatannya mengabaikan segala tanggungjawab agama. Bila bercakap, orang yang paling jaga agama. Kata ini, ini mulisan munafikul kalbi. Tidak pandai bercakap, tapi munafik hati. Maka masalahnya, kata Rasulullah SAW, ramai orang akan terjebak dengan, percaya dengan golongan ini. Lepas tu, tuan-tuan kita, munafik ini satu je kita nak kenal. Amalannya adakah sama dengan kata-kata? Tuan-tuan Rasulullah sebut, seorang kita tengok, jaga masjid, kita tahu dia bukan munafik. Yang jaga solat kita tahu dia tidak munafik. Yang jaga halal haram dosa pahala kita tahu dia bukan munafik. Maka yang munafiknya ini bila lidahnya seperti menjaga yang haram, tapi perbuatannya buat yang haram. Maka ini di antara perkara yang Rasul bimbang dan yang paling Nabi bimbang juga ialah zina. Zina yang akan berlaku. Sehingga Nabi SAW menyebut bagaimana di akhir zaman ini akan berlaku zina secara berluasa dan dipanggil syahwah khafiyah dan nafsu yang tersembunyi. zina berlaku dan manusia ni hidup dalam syahwat dengan cerita-cerita tak senonoh, gambar-gambar tak elok. Mesti hari dalam nafsu, dalam bernafsu bersyahwat, bersyahwat untuk berzina. Prepare untuk berzina. Yalah buka Facebook semua benda-benda yang merangsang nafsu tulisan merangsang nafsu, filem merangsang nafsu. Dia cuma tunggu masuk untuk berzina Ini dibimbangi oleh Nabi SAW berlaku pada umat baginda. Betullah hadis yang berkata inna min asrat inna min asratis saah. An yaksul az-zina. Hukumah qala sallallahu alaihi wasallam, di antara tanda kiamat banyak zina. Bukan zina ini, Rasul juga sebut tentang Asyahwatul khafiyah. Dia nafsu untuk berzina itu sentiasa ada. Kata zina tu satu hal. Nafsu untuk berzina sentiasa ada. Dengan tengok benda yang tak elok, baca benda yang tak elok. Maka sentiasa pun nafsu. Dia cuma tunggu ada peluang. Keinginan untuk berzina sudah ada dalam diri. Kita kalau dan diri kita punya keinginan zina, dia dah rosakkan kita punya agama. Dan diri ini kita bukan sekadar tidak berzina. Bukan menjauhi segala asbab zina. Segala rangsangan nafsu. Ini dengan semua peralatan seks dijual secara terbuka. Kondonya. Kondomnya. Ubat kuatnya. Semua terbuka. Yang akhirnya dibeli oleh orang yang tidak berkahwin. Akhirnya menyebabkan lakunya zina. Kalau tuan, tuan ingat dulu satu ketika dahulu. Orang Allah ni bagikan kondom di di bandar tengah bandar. Bagi semua budak-budak, bagi-bagi. Ingat gula-gula getah orang kali. Bagi kondom masuknya apa? Kononnya okey nak amalkan budaya sihat bila berhubungan badan. Kata budaya sihat itu bila tidak berzina. Kondom bukan penyelesaian masalah. Yang ini yang disebut oleh Nabi SAW. Umatnya akan, umat Rasulullah terdedah dengan zina. Dan syahwat yang sentiasa ada untuk berzina sentiasa ada dalam diri. Memang anak -anak kita memang anak-anak kita. Anak-anak kita. Mereka dengan usia yang muda. Ramai, tapi syahwat berzina sudah ada. Mereka tengok, mereka bercakap, mereka tulis, mereka baca. Sehingga boleh sampai peluangnya, pasti mereka akan terbabas kita nak didik anak-anak kita masuk diri kita. Bukan saya katakan sekadar menjauhi zina, syahwat zina tak ada. Keinginan untuk berzina tak ada. Sing kita tak ajar kita tak bercakap benda-benda yang merangsang nafsu secara terbuka pada anak-anak. Kita tidak menunjukkan kemesraan kita dengan pasangan kita depan anak-anak. Jangan mentah-mentah, oh, ni bini aku, ni suami aku kita tunjuk. Keintiman tu depan anak-anak, itu salah. Perbuatan menunjuk keintiman depan anak-anak ni, perbuatan yang salah. Menunjukkan kemesraan tak apa. Mesti tengok mak ayah baik, cakap baik. Itu tak ada masalah. Tapi tunjuk keintiman maksudnya secara fizikal. Badan. Merangsang syahwat. Maka ni tak dibenarkan. Dan apa yang Rasulullah bimbang juga, Dan Nabi bimbang lidah. Al-lisan lidah. Yang tak boleh cakap apa. Nak fitnah ke, nak tipu, cakap. Maka lidah yang banyak merosakkan manusia. Kalau hari ni tuan lidah diterjemahkan dengan komen-komen. Diterjemahkan melalui tulisan. Itu juga ialah lidah. Dan apa yang perlu bimbangkan lagi ialah dunia. Dan dunia ni termasuk dalam makna nafsu yang kita sebut. Dunia. Pasal bila Nabi kata, eh takut dunia. Takutlah kau pada dunia. Kerana berdunia tadi menyebabkan ada orang rasa dipanjang umur kekal di sini. Tersedangkan dunia tak pernah pun menyimpan orang untuk kekal. Tak pernah. Tuan-tuan tengok nenek moyang tuan-tuan. Semua dunia dah letak dah bawah. Simpang kat bawah dah mati. Salah satu pun dunia simpang dia hidup. Nenek moyang kita. Atuk-atuk kita. Abang-abang kita. Kakak-kakak kita. ibu mak ayah kita. Semuanya dunia tak simpangnya hidup menaikkan mati. Dan kita menunggu waktu. Tapi ramai orang terus terpedaya menghasilkan dunia ini seperti akan terus miliknya esok, lusa, tulak, tunggi, seterusnya. Dan dunia bukan milik kita. Dunia ialah ujian kita. Milik kita ialah akhirat. Kita tak miliki sesuatu pun di dunia. Even anak kita, even isteri kita. Kita tak miliki isteri kita. Kita diuji dengan isteri kita. Nanti mungkin kita mati, isteri kita kahwin orang lain pula. Mungkin isteri ni suami dia mati, ataupun isteri kita mati, kita kahwin lain pula. Kali mereka ni semua ujian kita. Anak-anak kita juga sama, bukan milik kita. Waktu dia mati, bukti bahawa dia bukan milik kita. Jadi ramai orang ditipu dengan dunia. Rasulullah ingatkan kita, hati-hati dengan dunia. Rasulullah ingatkan kita, hati-hati dengan, dengan amalan kaum Nabi Lu. Ini juga kebimbangan Rasulullah di akhir zaman. Sehingga Nabi menyatakan, Inna akhwafama akhafu ala ummati min amali qawmi lutin. Antara benih aku takut berlaku pada umatku. Perbuatan kaum Nabi Lut. Ketua Rasulullah bercakap pada zaman sahabat-sahabat hebat berlaku. Hebat sahabat-sahabat. Tapi orang kena Rasulullah dia ada rasa kasih, kasih sayang pada umat bimbang. Nanti umatku terjebak dengan amalan kaum Nabi Jadi, Rasulullah bercakap benda tu kaum amalan Nabi Luh dah pupus. Tapi Rasulullah dia bicara dengan wahyu. Akhirnya apa yang ditakuti Allah SWT berlaku? Keluarnya golongan-golongan pondang. Tetapi bila golongan pondang muncul, maka secara otomatik amalan korang beluk berlaku. Sebab pondang itu lelaki, bukan perempuan. Tapi diperlakukan seperti perempuan. Akhirnya rosak. Bermula cara pondang tadi, manyah-manyah tadi, akhirnya merebak kepada yang lain. Akhirnya yang tak dimaknyah pun terus dilempaskan nafsunya. Maka ini yang Rasul bimbang. Dan termasuk Nabi Bimbang yang kita bicarakan pagi ini. Ialah hawa nafsu. Hawa nafsu yang menyebabkan menolak kebenaran. Tentang yang tolak kebenaran, semua kali ikut nafsu. Bagaimana nafsu ditundukkan? Mukaddimah nafsu itu ditundukkan dengan cara ialah terima kebenaran. Kita dalam hidup ni belajar terima kebenaran. Ini haram, kita terima kebenaran. Ini dilarang, terima kebenaran. Ini yang disuruh, terima kebenaran. Ini yang diajar oleh syarak. Terima kebenaran. Ini wang syubhah. Terima kebenaran. Kita terima kebenaran ialah merupakan asas paling penting dalam melawan hawa nafsu. Sebab orang yang dikalahkan oleh hawa nafsu tidak mungkin ikut kebenaran. Ikut kebenaran. Kalau kita kata ni perbuatan awak ni syubhah atau perbuatan awak ni haram, berdosa. Ia kena dosa. Okey, saya akan hentikan. Orang ni terima kebenaran. Tapi kalau orang kata berdosa, berdosa buat juga. Kata, kata perempuan dalam edah tak boleh keluar rumah. Nak pergi ke kubur pun tak boleh. Eh tak kira -lah. saya rindu suami saya nak ke kubur. Ya ikut aku nak besok. Akhirnya last kali kahwin orang lain juga. Bunyok ni nak gijak kubur bilik lelaki ni. Dia tahu dia kan dalam edah. Edah kematian suami 4 bulan 10 hari sabar. Oh ni tak sabar ni ingat ke arwah nak pergi juga. Kau pergi lah tunjuk setia. Ya, eh, Habis je dah kahwin. Ya, kubur pun tak tengok lah. Ya, nak besu ni. ni orang-orang yang saya katakan tertipu dengan orang nak Orang kata tak lagi, tak lagi. Sampai rasa, sampai masa boleh pergi apa pergi lah. Pergilah. Tak nak pergi pula. Dia pergi kat mall. Habis dah pergi mall pula. Kat kubur. Nampak ni watak-watak orang yang mengikut awal nafsu. Kalau cerita perempuan dan lain dah. Laki pun sama. Ini dah cerita ni perbuatan yang dilarang, yang diharamkan oleh Islam. Eh nak buat juga. Ini ikut awal nafsu. Ribanya sebagai contoh. Rasuahnya sebagai contoh. Cerita, kita dalam muamalah kita ni. Inilah cara nak cari rezeki. Tidak bukan boleh. Ini orang yang tidak mahu tunduk pada kebenaran. Sebab itu benar bila dikatakan bahawa dia ikut nafsu dia akan tolak kebenaran. Ya kita boleh kenal diri kita ikut nafsu bila kita tolak kebenaran. Walau telah sampai kebenaran kat telinga kita, orang dah beritahu. Tentang hukum-hukum tertentu. Dan satu lagi yang disebut ialah panjangangan yang kita sebut rasa tak mati. Dan ini mukaddimah tentang hawa nafsu. Kita sebut mukaddimah dahulu tentang bagaimana kita ada kehendak, kita dah sebut perkataan nafas ataupun nafsun dengan baris yang betulnya nafsun diri kita. Kemudian hawa kehendak kita. Dan bila kita rangkumkan katang hawa nafsu, kehendak nafsu yang bertentangan dengan syarak. Kehendak nafsu yang tidak bertentangan syarak tak ada masalah. Tapi kita sentiasa memerhatikan supaya dia tidak melampau. Jangan sampai dia melampau. Bila melampau dia mulakan melanggar hukum syarak, sedikit demi sedikit. Maka kita nak didik Diri kita yang punya kehendak macam-macam, ya kehendaknya ikut syarak. Kehendak kita pula. Kehendak kita yang sentiasa bertambah-bertambah. Dengan bertambahnya usia kita, lama menetap di dunia, maka kita juga perhatikan kehendak ini. Jangan sampai menyangka syarat. Jangan sampai melalaikan kita pada tujuan sebenar. Ingat hidup ini, bagikan dua capah penimbang. Capah ni macam tu ni. Kalau, Akhirat kita berat, dunia ni terangkat ringan. Tapi dunia ni berat, maka akhirat terangkat ringan. Maksudnya, pada sekiranya kita meletakkan nafsu, kita meletakkan keduniaan utama, maka akhirat kita jadi ringan. Bila akhirat jadi ringan, kita akan ada masalah bila mana kita mati. Kita ke arah memberatkan bahagian akhirat. Kerana itu kita nak tentang nafsu. Semua menjadi kebiasaan diri kita dan kehendak kita, kita mula nak limitkan dia. Sampai benar saya nak main tapi dengan umur macam ni takkan saya nak main. Saya nak makan dengan penyakit macam ni takkan saya nak makan lagi. Saya nak tidur dengan umur macam ni, takkan nak banyak lagi tidur. Saya cinta tengok akhirat, akhirat, akhirat maka wujudlah penentangan nafsu. Bila seorang nak di akhirat maka apa yang perlu dilakukan ialah lawan nafsu. Automatik. Tapi bila dia tak nak akhirat apa yang dilakukan ialah ikut je nafsu. Ikut je nafsu maka kamu akan sampai kepada dunia kamu nak yang akan membawa kehancuran wallahu billahi tawab